Nama Diana eh? Okey. Diana eh? Kalau kita nak jawab sekarang ni, cikgu nak lukis. Okey, lukis dengan skala penuh pelan pepejal itu. Kalau pelan tu nak pandang daripada mana? Pandang daripada atas. Pandang daripada atas ke bawah? Ke bawah. Okey, kalau pelan cikgu akan pandang daripada atas ke bawah. Tapi cikgu akan tengok mana dulu? Nak tengok atas ke nak tengok bawah dulu? So tengok body bawah dulu. So apa yang cikgu akan nampak body di bawah ni? Okey, body bawah ni yang cikgu akan nampak dulu. Okey. Kemudian atas cikgu akan nampak body yang ni. Okey. So macam mana cikgu nak lakar? First step cikgu akan lakar yang bawah dulu. Okey. Bila cikgu lakar dekat sini, okey, kita akan buat yang bawah dulu. Okey. Okey, atas, bawah. Ini atas, bawah. And then bawah ni first ni li 5 dan panjang ni lah 8. Okey. Betul Diana eh? Okey, bawah tu 8, tepi tu 5. Okey, 8 dengan 5. Atas ni pula bentuk segi empat. Betul kan? Bentuk segi empat Diana eh? Ni, atas ni bentuk segi empat. So macam mana cikgu nak lukis dekat sini? So kena buat garis. Okey. So garis cikgu tu nak garis gini ke nak garis gitu? Okey, garis gini kan. So berapa panjang e? 6. So cikgu akan tarik dia, panjang dia adalah e 6. 6 cm. Sebab dekat sini 6, lebar dia steady 5. Nampak? Sini lebar 5, sini pun 5. Okey. Kalau sini 6, semua panjang 8. Semua panjang 8. Berapa balance kat sini? Berapa balance dia nak? 2. Okey. So inilah bentuk plan yang cikgu akan buat. Okey, ini soalan bagi A lah. Soalan bagi A. Nampak? So nanti kena lakar dengan ukuran yang penuh. Ini cikgu lakar. Maknanya awak kena ukur kat sini 2 cm, 6 cm, 5 cm, 8 cm. Soalan cikgu nak tanya, garisan ni nak putus-putus ke nak pekat? Garisan ni nak putus-putus ke nak pekat? Pekat. Kenapa pekat, Diana? Kenapa pekat, Diana? Kenapa pekat? So mata cikgu pandang daripada atas ke bawah, betul tak? Daripada atas ke bawah. So garisan ni tak ada sebarang halangan. Jadi tidak ada yang menghalang cikgu nak pandang garis lurus ni. So garisan ini kena jadi pekat. Tapi kalau cikgu pandang daripada bawah, pandang daripada bawah, mata cikgu dihalang oleh body ni, betul tak? Untuk pandang benda ni kan. So dia akan jadi garis putus. Okey, boleh? Boleh. Okey, itu plan untuk A. And then plan yang kedua. Okey. Syafiqah boleh set gambar dia. Boleh tak? Boleh rapat gambar untuk poin satu dengan soalan. Okey. Okey, gambar yang kedua kita nak lukis sini kan. Tapi soalan cuba tengok dekat sini. Soalan tu tanya pandangan dari Y. Okey, pandangan dari Y. Poin satu nak pandangan daripada Y. Pandangan daripada Y ni, nampak? So pandangan daripada Y maknanya cikgu akan tepuk macam ni. Seorang tepuk depan dan tepuk belakang. Kita tepuk depan dan tepuk belakang. So kalau tepuk belakang, Diana nampak apa Diana? Pandangan belakang. Nampak ni kan? Ini yang cikgu akan nampak. Ni, ini, itu. Nampak? Ini pandangan belakang. Kalau cikgu ambil side, itu pandangan belakang. Jadi bila cikgu dapat pandangan belakang, cikgu lakar dulu. Bila lakar, cikgu dah dapat markah. So something first, cikgu lakar gini untuk bawah ni kan. So naik atas, ini, tarik dekat sini, tarik ni. And then dia ada lengkung sedikit. Okay, macam tu. Ni sini. Dan kemudian ni lagi panjang, dia terus naik. Ini adalah lakaran paling belakang. Betul eh? So kita masukkan nilai dulu. Kat sini, berapa sentimeter Diana? 1 cm, ni 1 cm. Okey. Lebar panjang ni tak ada. So macam mana Diana? Panjang ni tak ada. Mana nak tengok? Tak ada. So tengok balik dekat sini. Tadi sini kita nampak lah 8. Okey. So 8 maknanya panjang sepanjang ini adalah 8 cm. Okey. So panjang sini ke sini berapa tadi? Okey. 6. Okey. Panjang situ ke situ 6 cm. Kalau sini 6 cm, sini 1, berapa balance dekat sini? Berapa balance dalam ni? Semua panjang 6. Semua panjang 6. Sini 1, berapa balance dalam? 4. So panjang sini adalah 4 cm. So cikgu tanya, berapa pula tinggi? Okey, tadi ni, berapa tinggi ni? Berapa tinggi ni untuk tinggi ni? 7.
Tiga? Tujuh. Tujuh. Okey, mana dapat tujuh? Sebab sini tu tujuh. Okey? Sini tujuh. So, cikgu akan tulis dekat sini tujuh sentimeter. Okey, itu adalah lakaran di belah, di belakang. So, apakah lakaran di depan, Diana? From the Y. Pandangan daripada Y, pandangan belakang nampak tu. Pandangan depan nampak mana, Diana? Nampak ni eh? And then, cikgu padam dulu. Kita punya lorikkan yang tadi. Pandangan depan, cikgu akan nampak ni. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Betul? Betul tak? Okey, maknanya space dia tu. Okey, cikgu tanya berbeza tak ni dengan bentuk ni? Ada tak perbezaan depan dengan belakang? Ada tak perbezaan? Tak ada sebarang perbezaan. Maknanya inilah lakaran plan untuk pandangan daripada Y. Okey, so dah dapat 4 markah. Okey, sekarang ni isu dia macam mana awak nak buat lengkuk ni? Mesti guna apa? Kalau nak buat dengan lakaran sebenar, awak kena guna jangka lu, jangka lukis. Okey, kalau jangka lukis, kita tahu panjang sini 4, 5, 6, betul? So, tengah-tengah panjang dia untuk lukis bulat ni kan? Dia kita ada panjang dia 6 cm, betul tak? So, berapa tengah-tengah bagi 6 cm? 3. Maknanya kalau ukur dekat sini, kita kena ambil 3 cm. Okey, 3 cm dan situ 3 cm, betul tak? Tengah-tengah sini kan? Betul tak? Okey, tengah-tengah sini dah dapat tengah-tengah, maknanya tengah-tengah dekat situ. Nampak? Okey, angkat jangka lukis, buka jangka lukis sampai 2 cm. Okey. Okey, buka sampai 2 cm. Okey, kejap Syah. Apa nak tanya? Apa yang nombor perdana? Nombor perdana apa, Diana? 2, 3, 5, 7. Eh? Okey. So, kalau dekat sini, kat sini, kalau tengok, kita punya buka 4 eh, Diana. So, maknanya lebar space dekat sini, kalau dengan jangka lukis, adalah 2 cm dan 2 cm. Barulah bukakan jangka lu, jangka lukis tu. Okey. Diana, tahan lagi Diana. Okey. Satu lagi soalan. Okey. So, 1, 2, 3. Okey, soalan yang seterusnya. Okey, kesian Diana. Dia dah lengur lah. Okey. So, pandangan yang seterusnya. Boleh tahan tak ni? Boleh eh? Okey, pandangan yang seterusnya adalah pandangan daripada X. Okey, pandangan daripada X. So, pandangan daripada X mana Diana? Pandangan X. Mana pandangan X kita nak pandang? Daripada, mana Diana oi? Sini, kan? Bukan situ. Situ tak ada anak panah pun. Okey, pandangan daripada X sini. Okey, maknanya cikgu akan tepuk macam ni. Wan tepuk depan, tepuk belakang. Sekarang Diana, agak-agak Diana tepuk depan, belakang, apa yang Diana nampak? Tepuk belakang. Diana nampak. So, nampak ni, betul tak? Ni. Ini sengit. Kalau kita lukis, kita jangan lukis sengit. Okey, belakang nampak macam tu. Depan nampak macam ni, betul tak? Okey. So, last cikgu punya bentuk segi empat. Jadi, kalau cikgu lakarkan dia, dia berbentuk segi empat. Kemudian kita masukkan nombor. Berapa lebar sini ke sini? Sudah. Sini tak tahu sebab sini ada. So, nampak lima. Okey, lebar dekat bawah ni lima. So, lima sentimeter. Sini lima eh. Cikgu boleh tulis dekat sini. Yang ini lima, sini pun lima sentimeter. Okey, berapa tinggi sini? Tujuh. Sebab sini tu, tujuh eh. 7 cm. So, cikgu lukis dekat sini 7 cm. Okey, belakang dengan depan kita dah nampak sini 7, sini pun 5 cm. Isunya sekarang ni, depan dengan belakang sama. Tapi cuba tengok sini, Syafika. Fokus dekat sini, cuba tengok. Ada satu lengkukkan. Betul kan? Ada satu lengkukkan. So, bila lengkukkan ni, cikgu pergi dekat ke belakang ni, dia akan membina satu garisan. Betul tak, Diana? Lengkuk ni, kalau cikgu pandang ikut sini, dia akan membina satu garisan di situ. Betul kan? So, berapa panjang garisan tu nak buat? Kita tahu dekat sini 4 cm. Maknanya lebar bahagi 2, 2 cm. Kat bawah ni pun 2 cm. Faham tak? Dia punya diameter ni 4. Nampak? Bahagi 2, sini 2, situ 2, bawah pun 2 cm. Maknanya lebar dekat sini mesti 2 cm. Nampak? Last cikgu nak tanya, garisan yang cikgu nak bina dekat sini putus-putus ke pekat? Cikgu pandang daripada X, okay? Garisan tu duduk dalam. Cikgu nak garis kat sini putus-putus ke pekat?
Mata cikgu terus nampak tak lengkung ni? Ada tak halangan? Dihalang oleh apa nampak? Dihalang oleh dinding nampak ni? Dinding. Nak tengok sini dulu, mata cikgu kena halang dinding ni. Betul tak? So nak putus-putus ke nak pekat? Mestilah putus. Putus. Jadi kalau cikgu lakar dekat sini, cikgu akan buat satu garisan putus. Putus dengan panjang di sini adalah berapa Diana? 2 cm. So balance di bawah ini mesti 5 cm. Ada tak lagi yang bentuk kita nampak? Tak ada dah kan? Satu space segi 4, segi 4 dan ada satu bentuk lengkung. Bila kita buat dia, dia akan bentuk 4 segi. Okey, boleh? So maknanya 12 markah.